Hai semua, pernah tak kan bila kita ada coklat, lepas tu mak suruh kongsi dengan adik, mesti nak pastikan semua dapat sama rata kan? Ha, sebenarnya sains di sebalik nak kongsi adil-adil tu, itulah dia pecahan. Jom kita selami topik ni sama-sama. Okey, untuk kita faham betul-betul apa itu pecahan, kita akan mulakan dengan sesuatu yang hmm, saya rasa semua orang suka. Pizza. Siapa sangka kan, makanan sedap ni sebenarnya boleh jadi cikgu matematik kita yang paling best hari ni. Sekarang saya nak tanya awak, pernah tak kongsi pizza dengan kawan-kawan? Cuba bayangkan sekejap, pizza panas-panas baru keluar dari oven dengan keju yang meleleh tu, bau dia peh. Lepas tu pizza tu dipotong sama besar untuk semua orang. Nampak tak? Ha, inilah dia kuncinya. Sebenarnya setiap kali kita kongsi apa-apa pun secara sama rata, macam pizza tadi tulah, kita sebenarnya dah guna pecahan tau. Tanpa kita sedar pun. <tampak> Hebat kan? Nampak tak matematiknya ada di mana-mana je dalam hidup kita. Jadi, kalau kongsi pizza tu dah kira guna pecahan, apa benda sebenarnya pecahan ni? Apa maksud dia? Okey, jom kita bedah siasat sikit konsep ni supaya kita betul-betul faham. Senang je sebenarnya. Pecahan ni maksud dia sebahagian daripada satu benda yang penuh. Ingat ayat ni betul-betul ya? Sebahagian daripada keseluruhan. Macam tadilah, sekeping pizza tu adalah sebahagian daripada satu pizza yang bulat dan lengkap tu. Itulah idea asas dia. Okey, setiap pecahan ni ada dua hero utama. Jom kita kenal dia orang. Nombor yang ke atas tu kita panggil dia pengangka. Ingat, pengangka ni kira berapa bahagian yang kita ambil atau kita lorik. Contoh, kalau awak makan dua keping pizza, pengangka dia dua. Okey, sekarang kita tengok nombor kat bawah pula. Yang ni kita panggil penyebut. Penyebut ni pula dia tunjuk jumlah semua bahagian yang ada. Kalau pizza tu asalnya ada lapan keping, jadi penyebutnya lapan. Jadi senang je nak ingat. Pengangka kat atas, penyebut kat bawah. Boleh ikut? Okey, teori dah settle. Rasa-rasanya dah faham kan? Sekarang, Masa untuk praktis. Jom kita cuba jawab soalan sama-sama. Dah sedia? Jom. Okey, tengok bulatan ni. Mula-mula, jom kita kira semua sekali ada berapa bahagian. Jom kira sama-sama. Satu, dua, tiga, empat. Ada empat bahagian semua sekali. Jadi, nombor kat bawah penyebut kita ialah empat. Okey, settle. Sekarang kita kira pula berapa bahagian yang berwarna. Satu, dua, tiga ada tiga. Jadi, nombor ke atas, pengangka kita ialah tiga. Jadi, bila kita gabungkan, pecahan ni kita sebut tiga per empat. Atau kita tulis tiga per empat. Senang kan? Alright, sekarang giliran awak pula. Cuba tengok betul-betul gambar ni. Fikirkan sekejap apa pecahan untuk bahagian yang berwarna tu ya. Ingat tips tadi, kira semua bahagian dulu untuk dapatkan penyebut, nombor bawah. Lepas tu baru kira bahagian yang berwarna untuk pengangka, nombor atas. Saya bagi masa sikit untuk awak fikir. Dah dapat jawapan? Okey, jawapannya ialah 2 per 4. Siapa dapat jawapan yang sama? Power lah. Kenapa 2 per 4? Sebab ada 4 bahagian kesemuanya, jadi penyebutnya 4. Dan 2 daripadanya diwarnakan, jadi pengangkanya 2. Syabas! Fuh, kerja yang sangat bagus semua. Sebelum kita habis, jom kita ulang kaji sekejap dua perkara paling-paling penting yang kita belajar hari ini supaya ilmu ni betul-betul melekat kat kepala kita. Jadi, ada dua benda je yang awak kena ingat. Pertama, pecahan tu maksudnya sebahagian daripada satu benda yang penuh atau keseluruhan. Dan yang kedua, setiap pecahan mesti ada pengangka, nombor ke atas dan penyebut, nombor kat bawah. Kalau awak boleh ingat dua benda ni, kira awak dah jadi champion asas pecahan. Syabas semua. Awak semua memang hebat sebab dah berjaya faham asas pecahan hari ni. Lepas ni, cuba tengok sekeliling awak. Mungkin awak akan perasan pecahan ada di mana-mana, dekat jam, dalam buku resipi mak, atau bila awak potong kek hari jadi. Kan seronok bila kita dah faham matematik ni? Kita jumpa lagi dalam sesi seterusnya ya.